seconds till the enemy reaches the battlefield. Melih, tengok tu. Let's go. Kita akan menyiapkan tas bermain dekat klasik menggunakan Novadia dan menang 2 match. Okay. Kita akan menggunakan Novadia Sugar Glaze. Okay. Kita akan tengok adakah Novadia Sugar Glaze ni memberi impak. Sangat cantik dan comel. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Dengan warna pinknya lah. Aku bagi donat. Nope. Nope. Halah, sikit lagi aku nak dapat. Enemy spotted. Nope. Akbar, aku punya flame shot.星の雨よ。いい仕事だったわ。星が燃えるところへ。ああ、ダメだ。ああ、ダメだ。星の雨。 Walaupun tak tahulah apa aku tekan ni. Sniper ready. Give me a target. Itu baru one hit tu. Dia rasa cantik tak skin ni. Cantik sangat. Comel. Sampai aku pun nak main macam ayu-ayu gitu. Macam lemah lembut macam tu. Round 2. Tak ada apa, mitik. Kite. Kagayake. Hilo detect. Rendang genindo. Weh korang, dia claim rendang tu Indo punya guys. Nampaknya diorang dah comeback untuk game kedua. Orang yang sama ya. Otak kau berjambul. Dia ni sejak facecam kecil, sejak besar. Game dia dah. Mata sukut, sejak besar sejak kecil. Bantai weh, bantai weh, bantai weh, bantai weh. Nampaknya ada orang resi. Ada orang resi. Ini rank. Kejap lagi kita main tournament. Oh, tadi korang recall ke? Allah. Rasanya macam jumpa dekat rank tadi tu, enemy tu. Aduh, lagi satu win je ni. Okay, let's go. Masih tu aku tengah buat. Tak, silah. Dia kena mental tadi tu. Sebab first game tadi dia kalah. Tabrak lagi. Weh, jumpa lagi weh. Eh, biar aku je yang ni. Korang tolonglah. Eh, jumpa lagi weh. Ready weh, beban. Beban. Kau ready sekarang? Sini. Ready, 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 ready. Weh, ready weh. Kalau kau tak ready, kau pengecut.
Adit. Kita nak repeat. Kita nak repeat. Sabu bergegar kamera ni. Kita nak repeat. Wait, kita dah ready weh. Wait. Dia tak nak ready weh. Dia tunggu kat lobby. Bagilah dia jalan dulu. Takutlah. Nak lawan lagi. Okay. Dia dah start. Okay. Kita akan tabrak lagi ni. Weh, tolonglah ready. Tak ada orang lain dah. Memang kita orang tunggu kau je. Tolonglah. Najib bosan kat penjara tu. Ready. Kau ready lu pemain. Weh, kita tabrak lagi weh. Kore mo. Okay, kali ni betul ni. Round 3. Fight. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Satu sama. Meleh, tengok tu. Kenapa dengan dia? Assalamualaikum.